12:01 tengah malam 31 Ogos 1957. Padang Klub Selangor berhadapan bangunan Sultan Abdul Samad, bendera Union Jack diturunkan dan bendera Persekutuan Tanah Melayu dikibarkan. Dengan titisan air mata kesyukuran, Tengku bersama-sama Tan Cheng Lok, VT Sambantan, Sardon Jubir dan ribuan rakyat Tanah Melayu menyaksikan Haji Hamzah Alang mengibarkan bendera Persekutuan Tanah Melayu. Pagi 31 Ogos 1957, Kuala Lumpur dan seluruh negara dihias indah dengan bendera warna-warni. Rakyat berbilang bangsa keluar beramai-ramai, membanjiri tempat-tempat perayaan. Di Stadium Merdeka, Raja-Raja Melayu, Wakil Ratu Elizabeth, Duke of Gloucester, Pesuruhjaya British yang terakhir, Sir Donald McGlivery, dan ribuan rakyat menyaksi dan mendengar Tengku Abdul Rahman, ibni almarhum Sultan Abdul Hamid Halim Shah, membacakan peristiharan merdeka. Dengan nada suara yang lantang, bapak kemerdekaan itu memekikkan 7 kali merdeka. Merdeka! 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 Tanah Melayu merdeka, membawa perubahan.